今天是国家元首端姑阿都哈林陛下88岁华诞，共有1546名政经文教、商界和公共领域有功人士获得赐封。陛下在发表谕辞时呼吁国人不要轻易受到极端的恐怖思维影响，以致对国家和世界文明带来毁灭性的破坏。恐怖威胁渗透全球，今天迎来88岁华诞的国家元首端姑阿都哈林陛下也在谕辞中慎重地呼吁国人不要受到恐怖思维影响，破坏人类文明世界。Ini disebabkan oleh angkara kumpulan-kumpulan pengganas dan munculnya kefahaman serta ideologi yang terlalu ekstrim.Dan taksub kepada kelompok sempit mereka masing-masing di samping telah menyimpang jauh daripada ajaran Islam yang sebenar.元首陛下指出，世界各国传来的恐袭事件让他感到担忧，但是元首也赞赏首相拿督斯里纳吉领导有方，让我国得以面对来自国际间的挑战。与此同时，首相纳吉也在庆典上代表国家政府向元首献上祝贺。纳吉致辞时也不忘重申东西马的一体性，沙巴主权不容置疑。Pihak kerajaan Tuanku dengan tegasnya membuat kenyataan berhubung tuntutan terhadap Sabah bahawa perkara ini dari segi undang-undang antarabangsa adalah sangat jelas dan tiada sesiapa pun boleh mempersoalkan lagi bahawa Sabah adalah dalam Malaysia dan perkara ini dianggap sebagai non-issue. Bahkan pengutusan suara oleh Suruhanjaya Kobol dan diiktiraf oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu serta masyarakat dunia, Sabah negeri di bawah bayu telah merdeka pada 16 September 1963 di dalam Malaysia.纳吉指出，沙巴在1963年加入马来西亚，并获得联合国的认同，在国际法律上没有人可以质疑沙州的地位。元首陛下在88岁华诞这一天，一共赐封了1546名在政经文教、商界和公领域有功的人士，其中包括总检察长丹斯里阿班迪。NTV7综合报道。